Hai semua, si Pula sini. Hari ini share satu video untuk semua orang. Volkswagen NK7, gearbox MUI, jalan macam Maya Kasa. Apa masalah dia? Jom, mari kita tengok. Nah, kita boleh tengok bearing dia dalam MUI. So, mesti kena ganti bearing satu set. Okey, satu. Jangan lupa like, follow, comment and share untuk video seterusnya.